anytime lah, anytime lah aku tahu. Nanti by next month tahu dah kot siapa ganti kan. Ya, so far yang dengar angin-angin dia ni Betty ganti pengganti. Oh, okay. Make up saya nak sama some rice and soup lah. Jumpa function je lah kat ni kot. So, rice and soup ke? Rice and soup. Mula-mula tu senyap lah macam kita lah. Mula-mula senyap. Sedap sangat ni. Letih lah. Ashas. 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 Ashas wake up, Ashas. Ashas. Good morning, sayang. Can we wake up? Kalau memang kalau kita baca memang kita marah lah. Kesianlah tak boleh. Kena tidur.